Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelaksanaan subsidi bersasar terutama bahan api tidak semestinya akan mengakibatkan kadar inflasi melonjak. Timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslan berkata tidak wajar untuk membuat andaian kadar inflasi akan naik hanya kerana subsidi bersasar tidak lagi diberikan kepada golongan kaya. Beliau juga tidak melihat kaitan yang menyatakan inflasi boleh naik sehingga 10% hanya kerana kerajaan menarik subsidi untuk golongan kaya. Tambah beliau, golongan kaya mampu membayar harga minyak serta barangan lain tanpa berharap kepada subsidi kerajaan. Pemberian subsidi bersasar adalah langkah untuk memperbetulkan keadaan. Golongan kaya menikmati subsidi lebih banyak berbanding golongan M40 dan B40. Penjimatan daripada pelaksanaan subsidi bersasar itu juga akan membolehkan kerajaan membantu rakyat Malaysia. Pasaran Wall Street ditutup tinggi awal pagi tadi. Ia dipacu sentimen positif pelabur selepas isu siling hutang kerajaan yang menunjukkan perkembangan baik. Ini selain laporan kewangan Walmart yang memberangsangkan memberi petanda sentimen pengguna yang semakin pulih. Sementara itu, bursa utama Asia diniaga dalam aliran tinggi pada sesi awal dagangan. Seterusnya, Bursa Malaysia dibuka lemah pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi 5 minit pagi, indeks FBM KLCI susut 2.83 mata kepada 1425.21. Sementara itu, ringgit turut dibuka lemah pada 4.544 berbanding dolar Amerika daripada 4.536 yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga, saya Siti Khadijah Jaafar. Salam hormat dan Assalamualaikum.